Seni tari merupakan warisan budaya yang menghiasi keunikan kaum-kaum di Malaysia. Sama ada orang Melayu, Cina, India dan Bumiputera Sabah dan Sarawak. Begitu juga dengan masyarakat Bidayuh. Kita akan mendekati seni tarian Bidayuh yang dinamakan Rencang Beuh. Saya difahamkan seni tarian Rejang Beuh adalah gerak laku yang diinspirasikan oleh pergerakan burung helang. Ianya adalah simbolik aktiviti harian yang juga merujuk kepada nilai kerjasama di dalam sesuatu pekerjaan yang wujud di dalam masyarakat etnik Bidayuh di Sarawak. Selama 30 tahun di Kampung Budaya Sarawak, beliau seorang yang serius dalam memastikan warisan seni tari dijaga dan dipelihara dengan baik. Setiap gerak, laku, wirasa penari-penari perlu selari agar seni tarian ini tidak salah ditafsir dan difahami jelas oleh penonton. Kepentingan seni tari ini sangat-sangat penting untuk generasi baru dek. Pasal kalau kita tak turunkan seni tari ini kepada generasi baru, dia orang tak tahu macam mana nak menari gerakan Rejang Beuh yang betul. So kita kena ajar mereka cara-cara pembawaan menari Rejang Beuh yang betul. Seperti kata kita, kalau dia orang macam buat tarian Rejang Beuh berpasangan dengan perempuan dan lelaki, macam mana mereka menari, angkat tangan dia, aras dia. Kalau aras yang perempuan tu dia tak boleh tinggi sangat. Kayak yang lelaki tu dia ada had dia juga. Dia tak boleh kasar sangat jugalah. Dia mesti cara pembawaan dia seperti burung helang. Yang perempuan tu dia ada juga dia punya tarian tu dia kena macam tutup dia punya apa tu ketiak, tak boleh angkat tinggi sangat. Kalau kaki tu dia tak boleh macam buka besar sangat macam tu, dan dia punya apa tu posture mereka pun mesti betul-betul macam dia orang menari tu menjiwai cara-cara burung helang berpasangan macam the courtship dance berpasangan dengan lelaki perempuan. Yang saya tahu tu macam courtship dance lah, macam dia lelaki dengan perempuan dia nak macam tu bercinta lah, macam tu karakter yang macam mana nak tackle yang lelaki dengan perempuan tu. Tu sebab tu eye contact lelaki dan perempuan tu macam mana, feel mereka macam mana. Kalau mereka tu seni ni lain, seni ni sangat halus dek. Seni ni kalau cara kita menari tu tak menjiwai tarian tu seperti apa yang seharusnya karakter burung tu buat. Sebab tarian ni adalah macam kita menyampai dengan bahasa tari. Jadi kita boleh cakap. So you kena betul-betul buat karakter seperti burung helang. Dia bercinta tu macam mana feel dia orang. Dia kena, sebab tu jadi seorang penari ni, seni ni, dia halus. Dia mesti ada wirasa, wirama, wiraga. Dia kena betul-betul buat. Wirasa tu rasa you seperti burung. Lepas tu wirama tu you kena betul-betul tempo dengan music dia, dengan dia punya gerak tu dia mesti tune. Dia mesti sama. Tak boleh kalau muzik Bidayuh kan, you buat gerak dia tak sama dengan dia punya beat tu,
tak betul. Wiraga tu macam mana pembawaan, cara pembawaan kamu. Kalau kau terbang, takkan kamu nak terbang macam ni, lurus macam ni. Macam mana feel you menari, kalau lelaki macam mana. Dia perbezaan dia nampak sangat. Dia sangat penting sebab kita untuk mentengahkan Taran Rejang Berumur ini supaya generasi yang akan yang akan datang dia akan boleh mengembangkan lagi kita punya tarian-tarian Bidayuh dan membawa dengan cara yang betul. Dan dia sangat penting sebab supaya orang tahu macam mana kita menari Rejang Berumur dengan betul. Kalau dikatakan pantang larang di dalam tarian etnik, dia banyak pantang larang. Sebab ini adalah daripada turun-menurun. Tarian ini diturun daripada generasi, ya, generasi macam nenek moyang kita kepada generasi, kepada anak, kepada cucu, macam kepada bicit. So, kita kena jaga dia punya keaslian dia. Bukan kata tarian macam Melayu saja ada tarian asli, tetapi Bidayuh pun ada keaslian dia tersendiri. Dia kena, kalau etnik, tarian etnik tu, kalau tarian etnik, dia kena betul-betul bawa tarian etnik tu dengan cara yang original. Originality dia mesti nampak. Kalau dia cakap etnik, dia mesti nampak antik, authentic, unik, dia mesti ada kat situ. Tak boleh dikreatifkan, tak boleh dikatakan, dikontenkan, tak boleh. Dia mesti, kalau Rejang Berumur ni adalah tarian yang betul-betul asli. Kalau sebut seni ni, dia ada budaya dia kan, dia ada budaya dia sendiri. Setiap kesenian ni, dia ada kebudayaan, dia ada budaya dia tersendiri. Budaya Iban lain, Bidayuh lain, orang Ulu lain. Jadi, untuk pengetahuan masyarakat di luar sana, kalau nak berkesenian tu, berkesenianlah betul-betul. Jangan buat alam-alam. Kalau nak buat kesenian yang original, yang kata apa kata, kata yang etnik tu, bawa lah betul-betul. Cara yang betul lah. Kalau nak buat konten tu, cara konten. Kalau nak buat yang etnik kreatif, cara etnik kreatif. Untuk mengekalkan keaslian tu, you kena belajar. You kena belajar macam mana nak mendalamikan kesenian tu. Dan budaya orang tu, you kena faham juga. Sebab budaya tu, dia ada adab dia tersendiri. Kalau budaya tu, katakan kalau budaya tu, dia budaya Iban dia lain. You kena faham. Sebab budaya masing-masing tu, you kena jaga. Dan keunikan suku kaum tarian tu, you kena jaga juga. Semua dia kena jaga semua dia. Tak boleh dipermainkan, dipersendakan. Tak boleh.